bir şey lafı var mı? Evet. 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 Goreswar patisi. Oh. Pinemuni. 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 Pinemuni lagi ni. Sini mendok kena ke? Oh, Lakshmi ya. Mama zip sendiri malay? Hah? Ayo bedem bawa re. Ayo mai. Lain apa lain asli kecil. Tapi video tu pun ni kuda macam ni. Hah? Ada apa berapa? Ada apa? Siapa, baik siapa? Eh, belah.
এবার স্টুডেন্ট গুলো আছে আসল গীতে আছে